Tujuan orang undang-undang berkaitan Kampung Baru ini sejak tahun 2007 apabila Perintah Perbadanan Pembangunan Kampung Baru 2007 untuk diusulkan melalui Akta Perancangan Wilayah Persekutuan 1982. Pada 1 ini 4 Ogos 2010, telah diadakan lab, lab ni makmal. Perang Undang-Undang Perbandangan Pembangunan Kebun Baru 2010 di Hotel Renaissance Melaka, Melaka melibatkan NGO untuk memperhalusi draft RUU Perang Undang-Undang ini. Hasil pada lab itu, maka pada 14 Disember 2010, Menteri Wilayah Persekutuan berhormat Senator Datuk Raja Nongci telah membentangkan untuk bacaan kali pertama orang undang-undang itu di Dewan Rakyat pada Parlimen Tegi Bangsa pada waktu itu yang berhormat Dr. Lolo Haji Ghazali menerusi Pusat Khidmat Wakil Rakyat Parlimen Tegi Bangsa telah menubuhkan Sekretariat Pembangunan Kampung Baru SPKB dengan tujuan membantu beliau meneliti, mengkaji saya memberikan maklumat penuh berkaitan dengan Rang undang-undang ini Oleh itu SPKB di bawah naungan yang berhormat Tuan Mangsa telah mengadakan 6 siri 6 siri penerangan kepada para pemilik dan pewaris tanah kamu baru serta mengambil inisiatif mengedarkan salinan Rang undang-undang ini kepada mereka hasilnya para pemilik dan pewaris tanah kamu baru faham kandungan terang undang-undang ini yang jelas cuba uh, memanipulasi mereka justru mereka bangkit menyatakan bantahan serangan dengan menaikkan kain-kain rentang bantahan di rumah rumah mereka ekoran bantahan tersebut Kementerian Wilayah Persekutuan telah menangguhkan bacaan kedua Perang Undang-Undang itu pada sesi Mac 2011 Dengan alasan untuk Mendengar suara hati pemilik Dan pewaris tanah Bermakna apa yang diusulkan oleh Yang Mahomad Dr. Lolo Pada ketika itu Sebagai ahli parlimen uh, Ketika wangsa sangat berkesan Ya, ini perlu saya uh, Saya Pemukakan kembali Untuk menjawab rakan-rakan media rang raun undang-undang pertama itu rang undang-undang itu bila dibacakan kali yang pertama dibantah kerana ada perkara-perkara yang ada pandangan uh, penduduk dan juga atas inisiatif yang berhormat doktor dulu pada ketika itu telah uh, menyedarkan penduduk dan mereka mengambil tindakan membantah rang undang-undang itu dan kesannya adalah menteri yang bertanggungjawab tidak teruskan bacaan kali yang kedua ini telah menjadikan satu kejayaan awal bagi penentangan terhadap undang-undang itu jadi kalau undang-undang uh, kalau -lah apa yang dilaksanakan oleh yang berhormat Dr. Lok Lok pada ketika itu dengan penubuhan sekretariat pembangunan tahun baru itu dianggap oleh pihak kerajaan tidak mewakili Nuduh ataupun dianggap bukanlah satu karya yang penting Maka kenapa uh, yang berhormat Raja Nongci tidak meneruskan untuk bacaan kali yang kedua Itu membuktikan uh, sekretariat ini telah um, melakukan tanggungjawab mereka Dan berjaya menyekat untuk tidak diteruskan bacaan kali yang kedua kementerian kemudian telah mengadakan perbincangan dengan beberapa NGO berkepentingan di Kampung Baru dan telah membuat cadangan pindaan apa yang dikatakan cadangan pindaan kepada orang undang-undang ini bacaan kali kedua pada sesi Jun juga telah ditangguhkan sehingga selesai penerangan cadangan pindaan kepada pemilik dan pewaris tanah seterusnya kementerian berjanji mengadakan referendum bagi mendapatkan pandangan pemilik dan pewaris tanah berkaitan dengan undang-undang ini. Menteri Wilayah berjanji bahawa hasil referendum akan dijadikan asas utama sama ada undang-undang akan diteruskan atau sebaliknya. berjanji betul itu. Pada Jun 2011 juga borang referendum telah diedar kepada pemilik dan pewaris tanah bagi mendapatkan pandangan tetapi hanya sekitar 30% sahaja orang dikembalikan ini disahkan oleh Kursus Lembaga Pertahbiran Mas Encik Samsuri Suradi okay. pada 17 September 2011 Menteri Wilayah okay, mengumumkan sekali lagi bahawa bacaan kali kedua akan diteruskan pada Parlimen uh, Oktober uh, ini pada sesi yang akan datang ini Walau bagaimanapun, beliau langsung tidak menyatakan kekembangan referendum yang telah dijalankan. Hasil referendum uh, beliau tidak terdakar. Okay, Isu-isu yang kenapa kami datang pada hari ini untuk memberitahu rakan-rakan media adalah Orang undang-undang ini yang dibacakan pada kali pertama pada 17 Disember 2019 tidak dipersetujui langsung oleh pemilik dan pewaris tanah no consultation at all pada masa rawan undang-undang ini nak dibuat oleh pukul negara maka penduduk kampung langsung tidak diundingkan mereka membantah secara keras tersebut kerana banyak peruntukan di bawah rawan undang-undang ini membelakangkan mereka sebagai pemilik dan pewaris tanah rawan undang ini dibantah kerana cadangan-cadangan mereka semasa lab uh, undang-undang ini pada 2010 di Melaka dan pada 2010 di Melaka dan juga pada Ogos 2010 tidak diendahkan malah pembentangan kali pertama dibuat tanpa pengetahuan dan persetujuan mereka cadangan pindaan RUU ini undang-undang ini hanya dicadangkan dibuat pada peringkat jatuh kuasa iaitu setelah rang undang-undang ini diluluskan pada peringkat dasar tiada jaminan bahawa cadangan akan terus dibuat so apa yang penting di sini adalah <coughs> sudahlah apa yang dikatakan uh, rang undang-undang itu dibuat tanpa tanpa berbincang langsung dengan penduduk dengan apa dengan mas ataupun dengan wakil-wakil dengan apa dengan mana-mana pihak yang berkepentingan kalau undang-undang itu dibawa untuk baca kali pertama apa yang dicadangkan sama dalam lab atau dalam mana-mana pertemuan itu cadangan pilihan itu juga tidak diambil tindakan dengan maksud bahawa menteri harus full back dia mesti tarik balik itu sebenarnya kalau kita benar-benar prihatin dan dikatakan benar untuk kita mendengar pandangan-pandangan daripada semua pihak. Jadi prosedur